Hey guys, hari ini kita dapat ni Victorinox. Ini dah lama tengok ini. Dia punya logo, wah dah lama, lebih 20 tahun. So dia punya scale dah patah. So nak tukar yang baru. Okay, kita ada ya. Jom kita masuk dia, tukar dia. Let's go. 102。一下子啊，我搞定这个先。哎 ，hello， 你啊，我不知道这个发什么。Mau apply glue à? Clip je. Hah? You just clip Clip, ni. oh. Yeah. So guys, ini yang dah lepas. Tengok. Wow, brand new. Yes, brand Baru new. lah. Baru. Okay, sorry. Tadi video ada benda yang saya tak dapat record sebab tak ada tripod. Okay, so inilah lepas siap. So guys, kita pun ada replacement juga. Since dia punya dah lama, replacement hilang. So, I letak ini yang baru punya. Okay, tweezer dengan toothpick. Spring pun ada. Okay. Ni yang dah siap ah. Okay. Cantik dah macam baru walaupun dah lebih 20 tahun. Mantap. So, kalau berminat nak tukar scale, tukar spring, tweezer, replacement dengan toothpick, kita ada. Okay, original Victorinox ya. Wenger kita dah ada. Victorinox saja. Okay.